jawatan nak bagi tahu saya. Ha? Saya tanya macam mana saya nak ambil rasid? Saya pemandu teksi tau. Awak suruh pergi online. Kalau dia tak nak bayar RM3.70, no, saya tekak, saya pakai meter mari punya. Bukan saya punya duit sendiri saya nak keluarkan. Kalau dia tak nak bayar macam mana? Saya tak ada bukti. Saya laluan tol. Kalau spat pun tanya saya rasid mana. Saya kena ambil rasid. Takkan saya pergi online saya nak claim. Encik, kalau ikut online, saya pemandu teksi, encik. Encik kena faham. Macam mana saya nak printing? Saya mana ada bawa komputer? Handphone macam mana saya nak bagi? Saya, dia nak rasid. Macam mana saya nak screenshot? Macam mana saya nak ambil nombor telefon semua nak ambil? Saya, dia nak rasid. Saya tambangan dia nak rasid. Dia nak rasid tu saya nak claim. Saya pakai meter. Encik faham tak? Ya, saya faham. Haa? Okey, kita tanya sekarang. Kalau you tak ada free screen record tu, macam mana saya nak bagi dia rasid? Nak bagi saya punya handphone? Bukan bagi handphone. Ha. Screen record macam mana nak tunjuk? Dia nak rasid. Saya dia bayar tol, dia nak rasid. Macam mana boleh hantar? Dia punya telefon number. Macam mana saya boleh minta? Ada logik tak? Saya bawa meter. Saya pakai meter. Kenapa orang tak nak bagi rasid? Saya pun mandu teksi. Ramai punya pemerintah. Saya mau rasid. You dah terang kasih rasid sama macam mana lalu? Boleh tak abang kita pergi dengan... Ya, saya lepas. Ini dia memang tak bagi. Tapi ramai orang... Tak apalah. Itu saya tak nak peduli. Itu saya tak peduli. Saya tak bawa teksi. Sekarang saya tak nak peduli. Saya tanya dia rasid kenapa dia tak nak bagi. Jawapan itu saja saya. Boleh tak kalau abang tak pergi? Itu saya tidak kisah. Itu saya tidak. Saya berketar kenali. Saya bagi jawapan dia. Dah tak bagi, saya tak ambil teksi ya. Bang, saya tak nak mana mahu tak ambil teksi. Abang cakap jerit-jerit pun. Susah nak dapat abang. Abang cakap... Itu saya cakap sekarang RM3.70 you bagi. You bagi saya tanya. You boleh bagi ke saya tanya? You boleh bagi ke? You boleh bagi? Masalah dia sekarang buka. Oh, resi memang tak ada ke apa? Sekarang saya keluar dekat KL Air, dia kena bayar pelanggan kena bayar RM3.70. Okey, sekarang ni apa masalah dia, bang? Sekarang dia tak ada rasid, dia memang tak nak bayar punya. Apa kata saya bagi kat abang RM3.70 ganti, boleh tak? Saya boleh keluar, saya cakap sekarang dia RM3.70 pelanggan ikut meter, saya ingat RM80, saya tunggu. Okey, sekarang ni saya bagi kat abang RM4, abang dalam boleh? Okey, boleh bagi, tak apa, okay, keluar. I want to the claim for you the receipt, the toll money, don't give the receipt. You no understand. Abang jalan, ramai belakang.